Bismillahirrahmanirrahim. Bersama saya Adib Zamel. Kali ini berkaitan dengan cara untuk anda daftar Yezza. Sangat-sangat mudah dan terbaik. Alright, anda terus type yezza.co/in dan anda akan dibawa ke satu paparan iaitu website Yezza. Terus tekan, anda boleh terus scroll down ke bawah untuk anda lihat package terlebih dahulu. Namun saya sangat galakkan untuk percubaan anda tak perlu bayar apa-apa lagi. Terus mencuba yang free version dan dapatkan daftar trial selama 14 hari. Seterusnya anda akan dibawa ke satu paparan yang baru untuk pendaftaran Yezza. Right? So dekat sini, apa yang perlu anda buat adalah anda perlu masukkan nombor telefon ataupun email. Macam saya lebih suka menggunakan email kerana kadang-kadang nombor phone ni boleh berubah dan sebagainya. Kalau email, insya-Allah kita akan terjaga. Saya masukkan email saya sekarang dan saya terus klik sign up. Right? So selepas itu anda akan dibawa ke satu paparan yang baru. Dia minta kita masukkan confirmation code. Kalau anda menggunakan nombor telefon, dia akan hantar macam nombor TAC ke mesej anda, ke telefon anda. Kalau anda menggunakan email, anda boleh semak email anda sekarang. Saya semak email saya sekarang dan saya refresh. Dan adanya email daripada Yezza, saya klik sekarang, saya masukkan kod saya masukkan di sini saja. Seterusnya anda akan dibawa ke satu paparan yang lain. Anda perlu masukkan nama anda, nama ayah anda dan juga password anda. Saya masukkan sekarang. Dan kita tik saja saya bersetuju dan yang ini terpulang kepada anda, right? Kalau anda nak dapatkan notification ataupun promotion daripada Yezza melalui WhatsApp, anda boleh tik. Kalau tak nak, anda tak perlu tik. Saya tekan saja create account. Dan di sini adalah berkaitan dengan subdomain. Ini sangat penting. Right? Subdomain ini ibarat contoh kalau saya kongsikan dengan anda sekarang. Right? Subdomain ini contoh. Kalau sekarang apa yang kita dapat adalah, kalau saya contoh nama saya Adib. Adib.yezza.store. So basically, ini adalah subdomain. Yang depan ini kita panggil subdomain. Ibarat kata branding kita lah. Right? Sebaiknya anda letakkan brand anda, jenama anda, kalau boleh yang umum. Kalau anda ada banyak produk, kami galakkan anda letak satu jenama yang lebih universal. Sebagai contoh, Maidin, kalau anda tengok Tesco dan sebagainya, mereka letak satu jenama yang umum, yang mana di bawah mereka ada juga produk mereka sendiri. Biasanya boleh juga letak nama yang anda daftarkan dekat SSM, tetapi elakkan nama yang terlalu panjang. Contohlah, katalah dekat SSM anda tu, nama anda Adib Enterprise. So, maybe Adib sahaja. Right? Terpulang kepada anda. Cuma dia kata tak boleh menggunakan yang ada trademark. Contohnya Petronas, Shell, McD dan sebagainya. Okay, so kita dah faham lah. Subdomain ini adalah brand kita yang berada di hadapan. Ini sebabnya kita menggunakan yang free version. So, kita tekan saja I understand. Dan masukkan nama company kita ini, letak sahaja. Kalau anda tak ada SSM, jangan bimbang, right? So, letakkan sahaja dahulu nama company. Kalau nama anda pun letak, tak ada masalah. Kalau anda ada SSM, letakkan nama SSM anda. Right, sebagai contoh, saya letakkan nama SSM saya. Okay, saya nak test Brodip. Available tak? Okay, Brodip available. Okay, so nombor phone, saya letakkan nombor phone WhatsApp saya. So, bilangan staff, saya ambil seorang sahaja dulu. Business category, anda jual apa terpulang kepada anda. Sebagai contoh, saya lebih kepada digital product. So, trial plan, okay, kita ambil yang free, right? Kalau anda tak ada plan nak langgan lagi yang berbayar, boleh guna yang free dulu. Nanti kalau rasa puas hati, kita langgan yang berbayar, right? So, kita masukkan nama company, semua settle, terus tekan submit. Okay, seterusnya anda akan terus dibawa ke Yezza. Basically, dia berikan kita satu guide awal. Kalau anda nak, dia kata anda boleh tekan saja get started. Nanti dia akan bagi pandangan anda product name untuk anda create ikut dia punya flow. Sebagai contoh, dalam kes sekarang, kita sebenarnya dah daftar Yezza settle. Cuma part ini adalah part yang mana sistem Yezza nak bimbing anda cara untuk anda gunakan sistem ini macam mana. Right? So, create your first product. Sebagai contoh, saya kata saya nak jual ebook. So, harga saya nak letak RM15. Saya tekan next. So, basically, dia ajar je nak online payment ke manual bank transfer. Alright. So, ini terpulang kepada anda. Right? So, saya skip sahaja terlebih dahulu dan inilah sistem Yezza. Kita dah berjaya. Apabila anda sudah sampai di sini, sebenarnya kita sudah berjaya mendaftar sistem Yezza. Sangat-sangat mudah. Untuk video seterusnya, kami akan kongsikan dengan anda cara interface dan cara penggunaan Yezza. Thanks
for watching.